Hello, Assalamualaikum. Saya Rukaya Azhari. Saya Nurlaila binti Ahmad. Okey, kami daripada Giat Muara Kuala Lumpur. Ini adalah hasil daripada Giat Muara Kuala Lumpur, hasil kami yang bertemakan Hang Lipo. Kita inspirasi kita daripada Hang Lipo, tapi kita menggunakan fabric dan warna yang berbeza untuk menaikkan seri. Jadi ada perbezaan lah daripada yang biasa. Perbezaan warna dan kita contemporary kan. Ada beberapa detail dekat sini, bahagian lengan, bahagian dada, pinggang dan bahagian lain juga. Terima kasih. Assalamualaikum, saya Puan Siti daripada Agama Ceras. Saya Cikgu Nurharizan binti Muhammad Idris, Giat Muara Ceras. Hasil rekaan kami berkonsepkan Minangkabau.
Itu saja. Hai, Assalamualaikum. Saya Yan Saidin. Dan saya Awal Rosli. Kami daripada Giat Mara Kepong. Okey, di mana yang ni saya inspirasi daripada culture Iban di Sarawak, yang mana kita gunakan puah kumbu. Yang kalau yang ni apa yang atas ni kita combine dengan masyarakat Ulu. Apa baju yang hitam ni kebanyakan kaum-kaum etnik di Sarawak ni lebih kepada hitam dan merah. Okey, lelaki yang saya lambangkan ni adalah perwira, kepada inspirasi pada Puteri Sentubong dan Puteri Senginjang. Okey. Okey, hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. So dekat sini saya inspirasikan daripada kaum Kandazan. So kebiasaannya mereka menggunakan color-color seperti gold dan juga hitam. So kali ini saya buat kelainan, saya menggunakan color purple dan ada juga kita gunakan elemen-elemen gold lah. So kita create dan kita ubah sedikit daripada baju yang asal so kepada yang moden sedikit lah. So itu. Thank you.